Empat wakil negara berjaya lolos ke suku akhir Badminton Masters Jepun 2024. Malang buat beregu lelaki utama negara Aaron Chia Soh Wuyik selepas perjalanan mereka terhenti pada pusingan kedua. Pada aksi di gimnasium wilayah Kumamoto, pesorangan lelaki negara Leong Junhao mencipta kejutan apabila menyingkirkan pemain Jepun Koki Watanabe 21-10, 16-21, 21-13. Junhao dijadual bertemu cabaran sukar Kodai Naroka yang merupakan pilihan kedua kejohanan di suku akhir esok. Satu lagi wakil negara Li Zijia diberikan tentangan hebat oleh wakil Taiwan Su Liyang. Tewas pada set pertama, Zijia bangkit dua set berikutnya untuk menang 19-21, 21-8, 21-16. Sementara itu, dalam aksi beregu lelaki, Nur Azrin Ayub Tan Wee Kiong menyina untuk menumpaskan rakan senegara Koh Zifei Nurizuddin Rumsani dalam aksi straight set 21-9, 23-21. Menanti Azrin Wee Kiong di kedudukan ke-40 dunia di suku akhir esok ialah Siang Cheh Chi Lin. Pilihan ketiga kejohanan, Goh Sun Huat, Lai Sheven Jamie tidak berdepan masalah melepasi cabaran wakil China Zhao Jihong Yang Jiayi. Pasangan suami isteri itu menutup perlawanan 21-19, 21-11 dalam tempoh 35 minit. Aaron Chia Soh Wui antara nama besar yang terpaksa pulang awal selepas tewas wakil Taiwan Siang Cheh Chi Lin. Sekaligus harapan Aaron Wuyik untuk beraksi di jelajah dunia akhir BWF di Hangzhou tipis kerana mata tidak mencukupi. Persatuan Badminton Malaysia BAM akan melakukan beberapa penambahbaikan dalam program Road to Gold RTG bagi meningkatkan prestasi kamp badminton menjelang Sukan Olimpik Los Angeles 2028 LA28. Setiausaha agungnya Dato' Kenny Goh memaklumkan antara penambahbaikan itu komunikasi dan sokongan sains sukan pihak bagi melancarkan segala perancangan. Dato' Kenny berkata komunikasi yang berkesan penting untuk mengurangkan jurang antara semua pihak yang terlibat dalam sesuatu program seperti program RTG yang dibentuk pada tahun lepas. Penting untuk kita mengenal pasti kelemahan, okey, dan kita lihat semua kelemahan tu dan kita cuba perbaiki kelemahan tu. Tetapi pada masa yang sama, seperti yang saya katakan tadi, kita perlu melihat secara total, secara menyeluruh, okey. Dari semua aspek ini, mungkin beberapa perkara yang mungkin akan pihak BM akan berbincang lebih lanjut dengan pihak-pihak yang tertentu. Beliau ditemui selepas selesai sesi postmortem Sukan Olimpik Paris 2024 di Majlis Sukan Negara. Dalam pada itu, rumus sesi pasca nilai hari ini, beliau berkata BAM berpandangan program RTG memberi banyak kebaikan biarpun terdapat sedikit kelemahan yang pastinya akan diperbaiki menjelang LA28. Bekas penyerang kebangsaan Wan Rohaibi Wan Ismail dilantik sebagai ketua jurulatih pasukan bola sepak Penang FC yang baharu. Sekaligus menamatkan spekulasi mengenai kekosongan kerusi yang ditinggalkan Akmal Rizal Ahmad Rakhli selepas dia direhatkan sejak beberapa minggu lepas. Pengerusi Penang FC Daniel Gui Zisen berkata Wan Rohaibi akan mengemudi Harimau Kumbang bagi meneruskan saingan Liga Super sehingga akhir musim 2024-2025. Beliau yakin pengalaman luas pengendali berusia 48 tahun itu dalam arena bola sepak tempatan mampu membawa Penang FC ke tahap lebih tinggi sekaligus memperbaiki prestasi serta kedudukan pasukan dalam carta liga. Penang FC sedia mempertimbangkan untuk melanjutkan kontrak Wan Rohaibi sekiranya dapat mencapai petunjuk prestasi utama KPI yang ditetapkan oleh pihak pengurusan dan pada masa sama mengharapkan sokongan penyokong bagi menguatkan semangat pasukan di bawah kendalian jurulatih baru itu.
Kementerian Belia dan Sukan KBS bercadang untuk menambah khidmat pakar psikologi dalam kontinjen kebangsaan sebagai persiapan menghadapi temasya besar seperti Sukan Olimpik. Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeoh berkata, pakar psikologi antara keperluan yang akan diberi perhatian selepas mesyuarat pasca nilai Sukan Olimpik 2024 petang tadi. Jelas Hannah, ketika ini khidmat pakar psikologi tidak mencukupi untuk menampung keperluan atlet kebangsaan. We have heard that 10 athletes, for 10 athletes, you need 2 mental coach. Okay? The total we have now, we only have 7 for podium and pelapis. That means we are short of a lot of mental coaches, yeah, and experts. So in the next few months, we'll be looking at all our local experts in our local universities. Baik, sekian berita perdana dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.